masyarakat ilmuwan ke arah kegemilangan, berterekan modal instan masa hadapan cemerlang. Kolej Teknologi Alfa membuat semua di sini bermula sederhana. Kolej Teknologi Alfa bukan selamanya sebelah di persada dunia. Pagi yang indah sungguh ceria, hari bersejarah penuh bermakna. Assalamualaikum pembuka bicara sebagai mukadimah buat semua. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama berkumpul di dalam dewan yang indah ini bagi menjayakan Majlis Ikrar Pelajar Baru bagi program IUKL College Teknologi Alpha sesi pengambilan Julai 2015-2016. Sebagaimana yang kita sedia maklum, hari ini juga merupakan terciptanya satu lembaran sejarah di mana buat pertama kalinya Kolej Teknologi Alfa menerima seramai 116 mahasiswa bagi satu program baru yang julung-julung kalinya ditawarkan di bawah Faculty of Business and Accounting dengan kerjasama Infrastructure University Kuala Lumpur, Kolej Teknologi Alfa. Ya Allah, Ya Malik, Ya Kudus, kami menadah tangan memohon restumu. Kurniakanlah kepada kami iman yang kamil, ilmu yang memberi manfaat, rezeki yang halal, anak yang soleh, rumah tangga yang bahagia, usia yang berkat, doa yang mustajab, hajat yang tertunai, kesihatan yang berterusan, hutang yang terbayar, keselamatan dan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ini hari sejarah bagi kita. Kali pertama, pelajar-pelajar di bawah program IUKL Alpha hadiri majlis ikram yang lepas-lepas kita tidak ada dengan IUKL. Kali ini kali pertama kita buat. Jadi harapan saya ialah kamu yakin bahawa program IUKL tu memang wujud, dan saya rasa gembira kerana kali pertama kita ambil program, jalankan program IUKL ini, BBE, IUKL, dan jumlah pelajar yang register adalah jumlah 116. The Faculty of Business and Accounting is actually one of the 6 faculty in IUKL, right? So it's the Faculty of Business and Accounting, and we are actually started to offer BBA honors since 2003. Nah, dah lama lah. Before we are College Ikram, and then upgraded to ICT, Ikram College of Technology, and then in 2003, September 2003, we are known as KLIUC, Kuala Lumpur University College, then. Since September 2012, we are full-fledged university. So now our name is IUKL, Infrastructure University, Kuala Lumpur. So BBA is actually not new program for us. We already have this program, offered this program since 2003. So our experience is about more than 11 years, and we achieve actually a good performance. So it's actually proven by why or by how is actually we have a strong alumni. Kita ada alumni yang bagus, yang ramai dan bagus, whereby they are attached with various number of company, established company. So for example, to name a few, we have Petronas, kita ada Shell. Ini bukan yang saja cakap-cakap. It's actually true. So we have also the data lah. Petronas, Shell, Telecom, Farmaniaga, and then we have Eon Big, and then we have Kelly Service, BMW, to name a few. Kami akan mematuhi segala peraturan. Kami akan mematuhi segala peraturan dan undang-undang. Dan undang-undang yang telah ditetapkan. Yang telah ditetapkan oleh pihak pentadbiran IUKL. Oleh pihak pentadbiran IUKL demi menjaga keharmonian. Demi
dan kesejahteraan IUKL. Dan kesejahteraan IUKL. Gimik aku janji. Terima kasih. Chia Zizun 30.83. Fendry on Sibin 30.50. Jaga Jess anak perempuan Lechu Manan 4.00. Ah, kau. Tengok kamera, tengok kamera. Okey, ada lagi terima hadiah terus dekat situ juga dapatnya. Janet Cebanting 4.00. Dapat lagi cash terus. Meros Metalist 3.94. Diikuti oleh Nor Hafiza Binti Ramli 3.67. Norizan Binti Abdullah 3.78. Nor Rahimah Binti Razali. Betul, Nor Rahimah 3.89. Dan diikuti oleh Tio Zewi 3.72. Elmin Jemrin 3.94. Arif Irawan di Muslim ini. Ashu ini anak perempuan M. Mailagan 38.9. Ikuti oleh Azli Zawati binti Awang 38.9. Terusnya Dayang Suhaila binti Muhammad Mustaram 35.6. Fatin Nadiah binti Muhammad Zainal 37.2. Hamidatul Fairuz binti Jamrus 37.8. Dan ini lagi satu. Tepuk kuat sikit. Jalia binti Hamzah 4.00. Terusnya Joakim anak Simon 3.61. Diikuti oleh Liang Jing Zin 3.72. Luciana Lukian 3.61. Diikuti oleh Muhammad Hazif bin Hazli 3.84. Muhammad Nur Mustaqim bin Badis 3.72. Dan terakhir diikuti oleh Nur Azira binti Mat Lazim 3.50. Kalau boleh penerimaan ugan sebelang, semangat sikit ke depan ya. Nur Fatihah binti Safi'i 3.83. Nur Atika binti Abdul Rani 3.56. Diikuti oleh Nur Azila binti Zakaria 3.66. Nur Ain Munirah binti Omar 3.67. Nur Amanina binti Muhammad Suraini 3.50. Nur Fatihah binti Iskandar 3.83. Nur Hashimah binti Junus 3.78. Nur Iziqah binti Sabri 3.56. Diikuti oleh Nur Syazlin binti Jasim 3.89. Nurul Fadilah binti Asli 3.72. Nurul Firzanah binti Rezwan 3.61. Nurul Natasha Izati binti Muhammad Azizi 3.61. Diikuti oleh Puba Neswari anak perempuan Kuma 3.72. Syam Nizul bin Selidan 3.73. Binti Fatimah binti Ashri 3.50. Binti Fayedah binti Muhammad Sani 3.67. Binti Zahra binti Idris 3.67. Tafsini anak perempuan Batmanada 3.78. Wong Munin 3.94. Daphne anak Pujang 3.53. Eric Lucasen 3.60. Kuo Teck Wai 3.67. Diikuti oleh Muhammad Zulhusmi Adli Abri Samri 3.67. Nur Ain binti Tumirang 3.60. Diikuti oleh Nur Asma binti Abdul Majid 3.53. Nur Azrina binti Sabri 3.53. Nur Munasifah binti Awang 3.80. Nur Syashabila binti Ismail 3.53. Nur Farhana binti Mat Rompi 3.67. Siti Nadilah binti Ismail 3.60. Zaha Zulaika Syaksirana Syamirah binti Harun 3.80. Aisyah binti Marjaan 3.67. Nurul Asyikin binti Abdul Rashid Master 6 3.50. Yusyan binti Sutrisno 3.56.
Puan Jun Aida Tasirin, Dekan Faculty of Business. Puan Elina Abdul Manan, Head of Department. Puan Nurul Fitri binti Muhammad Nur, Head of Program. Cik Irwandi, Registrar IUKL.